Kita macam teroris ni ya. Hey, oh. Tengok. Tak tahu kan. Tak. Sit here to see the view of through the wall. Narik wei, datang ni. Sit here dekat apa? Nak tengok, mana tengok. Nak tengok. Baik, tengok usi. Memang tepat dia. Tu. Sekejap. Sekejap. Mana ni? Ke sebelah datang. Ke sebelah datang. Ke kiri. Sampai. Ke kiri. Ke kanan. Ke kanan. Masa sebelah datang. Macam mana ni? Okey. Dah, dah, dah. Macam mana ni? Diam lagi yang kita. Ha. Tak apa. Macam mana ni? Tak boleh pun. Ni tarik ni. Tak. Ha. Tak. Awak kan? Tak tahu. Tenang, tenang. Ni try wei. Jangan kasi dia macam ni. Naruhodo. Alah, view. Janganlah.